1-0. Satu kosong. Sama, satu. Masuk. 2-1. Masuk. 3-1. Sabar ya, Zam. Empat, satu. Sabar, Ko Chandra. 2-4. Cepet. 5-2. Out. 3-5. Empat lima, Zam. Okay. Palanya Zam, palanya Zam. Lima sama. Out. 6-5. Tujuh lima. Pindah. 6-7. Masuk. Pindah. 8-6. Poin. 9-6. Pindah. 7-9. Poin. 8-9. Pindah. 10-8. Sembilan, sepuluh. Sebelas, sembilan. Sembilan.
13, 10. Sebelas, 13. 12, 13. 12. Game point, 12. 2-1. Tiga sama. Empat. Tiga. Empat sama. Lima, empat. Lima sama. Out. Nice. 6 sama. 7-6. Out. 8-6. 7-8.
nggak lihat. Out ya. Masuk. 8-9. Delapan. Sebelas, delapan. Go. Dua belas, delapan. Sembilan, 12. Tiga belas, 9. Sepuluh, 13. Empat belas, 10. Sebelas, 14. Game 15-11. Thank you, Nika. Ya. Yeah.